Assalamualaikum, my name is Nadim. Welcome to my YouTube channel. So today we are back with this kind of position of video. So hari ini kita akan membina satu PC iaitu berharga RM1,500 Malaysia. Capability komputer ni kita boleh mainkan low, mid, high game setting dari 720p sehinggalah 1080p. Untuk CPU ni bukan sahaja kita boleh mainkan game yang latest, tapi kita boleh gunakan untuk buat editing video dan rendering video. PC ni kita akan cover daripada dia punya processor, motherboard, RAM, GPU, hard disk dan juga dia punya casing. Tak termasuk dia punya monitor dan dia punya internal, external, exhaust, intake fan. Yang tu kita akan include juga sekali dalam video ni. The main purpose untuk video ni adalah untuk membina satu PC yang budget dan berkebolehan. Untuk pengetahuan semua, PC ni tidak menggunakan semua barang baru. Kita ada campuran used dan juga barulah. Used ni maksudnya kita menggunakan barang-barang second hand yang orang dah jual, kita beli. So, kita mendapatkan harga yang berpatutan dan juga barang new yang harga berpatutan dan masih boleh digunakan pada tahun 2020. Jika anda belum subscribe channel ini, sila subscribe, like dan share. Subscribe itu percuma guys. Baiklah, untuk video yang part pertama iaitu Hackintosh build RM1,300, anda boleh cek dekat atas. Ini adalah part yang kedua, lebih ekstrim, lebih powerful dan yang paling penting, kita akan try Call of Duty Warzone. Sebelum itu, kita layan intro dulu. Komponen-komponen yang saya gunakan untuk sistem ini adalah seperti processor Ryzen 5 1600 3.2 GHz iaitu 6 core 12 thread, motherboard ASRock A320M SDV R4.0, CPU fan saya gantikan dengan Ryzen 7 punya Red Spire sebab saya ada stok cooler tapi saya gunakan Red Prism daripada Ryzen 7 daripada saya tak pakai, saya masukkan dekat sini. So anda menggunakan stok cooler pun tak ada masalah. GPU saya pakai Radeon RX 570 8GB, RAM Kingston HyperX Fury iaitu 8GB 2666. Kalau anda dapat lagi tinggi lagi bagus dan pairkan pada double, tapi buat in meantime 8GB dah memadai untuk sistem ini. 120GB untuk SSD untuk kita boot up OS. 1TB Western Digital hard disk untuk kita store kita punya data-data ataupun game data. Pada video ni saya menggunakan casing Inwen 301 yang berwarna hitam, tapi saya dah modify, dah spray sendiri berwarna putih, so cantik. Power supply pula saya menggunakan Corsair PSU CX500 iaitu 500 watt PSU 80 plus bronze. Dan untuk yang lain-lain saya sertakan sekali dekat bawah. Tetapi komponen-komponen yang saya sebut tadi semuanya dalam range RM1,500. Jika anda berminat dengan komponen-komponen ini semua, ada saya letak dekat description dekat bawah, so boleh check it out. Tetapi ada yang tidak ada link, anda boleh cari user-user yang dekat Facebook ataupun dekat Shopee yang menjual barang ni sebagai second hand. Tapi jika anda mampu untuk beli lebih lagi, tak ada masalah, go ahead. Second hand market pun masih okey, tapi pastikan anda tidak miskin.
Okey, untuk monitor anda boleh dapatkan TV ataupun HDMI TV output yang boleh kita gunakan mana-mana jenis TV sementara. Yang penting PC kita berekomendasi untuk gaming. So in the future anda boleh upgrade kepada LCD monitor 75Hz, 120, 1.4. Okey, yang tu adalah rekomendasi lah. Untuk sementara waktu kita boleh gunakan basic monitor, dan untuk saya sekarang ni keyboard dan mouse saya akan berkongsi dengan saya punya main rig dekat sini lah. Alright, so kita layan dulu Call of Duty Warzone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. What? They've got a visual on you. Hostile dropping into the area. What? Enough practice. Timer incoming. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the enemy UAV overhead. See you. Watch it. Enemy spotted. Enemy UAV overhead. You're exposed. Get moving. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy spotted. You're compromised. I see you. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
UAV overhead. Heads up. They've got a visual on you. They've got eyes on you. Heads up. Target down. Baiklah, itu saja video untuk kali ini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Saya berharap tips yang saya berikan ini memberikan manfaat untuk anda dan untuk mencubanya, walaupun mempunyai part-part yang lain lebih murah daripada yang ini. The choice is you. So, selamat ber-Call of Duty Warzone. Okay? Kita jumpa lagi di video akan datang. Jika anda belum subscribe, please subscribe my channel. And then turn on the bell notification icon untuk dapatkan video-video terbaru daripada saya yang tak seberapa ni. Terima kasih untuk support. Jangan lupa temu janji kita, jika channel ni mencapai 1000 subscriber, saya akan tunaikan janji, iaitu memberikan giveaway kepada my subscriber. So, subscribe sekarang, turn on the bell notification icon, like this video, komen. Jika ada sebarang pertanyaan, jangan malu, jangan segan. Sila komen dekat bawah, dekat komen dekat bawah ni. So, saya boleh jawab soalan-soalan anda. Baiklah, kita berjumpa lagi. Be safe. Assalamualaikum.